Jadi Redmi 5i, adakah anda boleh bertahan untuk beberapa game yang saya akan cuba kali ni? Memang tak ada jawapan lah, kita kena cuba dulu baru tahu kan. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak buat gaming test untuk Redmi 5i dan juga ada sedikit suhu yang kita akan test dekat Redmi 5i ni. Adakah dia panas sebab dia nipis ataupun lain-lain. Jadi untuk mengetahui sejauh mana Redmi 5i ni boleh bertahan dalam dunia gaming, apa kata kita cuba semua jenis game yang saya dah download dekat Redmi 5i ni. Jadi jom kita mula. Jadi jom kita test gaming untuk Realme 5i. Kalau tengok kat bahagian belakang ni nampak cantik kan. Jadi kita nak test lah. Kalau cantik bahagian belakang tapi gaming tak ke mana pun tak best juga kan. Okay, kat sini kita ada 5 game untuk kita test, iaitu Mobile Legends, PUBG Mobile, Call of Duty, PES 2020 dan juga Outspot 9. Okay, untuk kelima-lima game ni saya gunakan GameSpace yang mana dia dah sedia ada dekat peranti ni. So kita boleh tahulah sejauh mana performance dia boleh pergi. Jadi kita akan mulakan dengan Mobile Legends. Alright, kalau nak tengok dia macam ada UI baru waktu dia play game tu. Okay, agak menarik daripada Realme kali ni. Okay, kalau nak tengok frame per second kat sini, sebenarnya saya tak berapa yakin sangat frame per second, sebab saya pernah test dekat Redmi Note 8 Pro hari tu, dia macam tak boleh detect sangat tau frame drop. Tapi untuk kali ni saya tak sure lah, kita tengok lah sejauh mana benda ni betul ataupun tidak. Jadi kalau nak tengok sekarang, saya tengah test Mobile Legends sejauh mana boleh pergi. First kali kita nak tengok setting. Okay, kalau kita tengok setting dekat sini, kita boleh pergi ke mode HFR yang mana bagi saya agak bagus. Kemudian kita ada grafik paling tinggi. Dekat sini Ultra tak boleh tick lah. Okay, so kita akan test bermain dengan ramai orang. Okay, kat sini. Right. Okay, nice. Terbaik. Okay, kalau kita tengok dekat sini, frame per second dia berlegar sekitar 59 ke 60. Agak bagus. Walaupun saya dah set grafik yang tinggi, tapi kalau tengok dia tak ada frame drop lah, yang mana itu satu yang bagus untuk peranti kelas mid range macam ni. Dan dia boleh onkan HFR mode yang mana bagi saya memang terbaik lah kalau boleh on tu kan. Jadi apa pun, sekarang dah 6 minit saya main Mobile Legends. Jadi kita nak test dia punya suhu. Okay, kalau tengok suhu dia dekat sini. Okay, dekat bahagian depan sekitar 42. Okay, boleh lah, agak panas juga sebenarnya, tapi 42 tu boleh diterima lagi. Okey, dekat belakang tengok. Dekat belakang adalah sekitar 41 ke 42, 43 pun ada. Okeylah, okeylah, dia tak adalah teruk sangat. 44 pun ada. Oh, sebenarnya agak panas juga dekat belakang ni, tapi saya pegang dekat bahagian belakang ni tak adalah panas sangat. Okey. Mungkin sebab bahagian belakang ni plastik. Kalau bahagian belakang dia kaca, memang anda boleh rasa panas dia lah. Kalau plastik ni, yelah, dia tak berapa serap haba sangat kan. Jadi anda tak berapa rasa sangat lah. Okey, kalau anda swipe bahagian sini, anda akan dapat lihat UI terbaru. Ah, macam ni. So dekat sini anda boleh lah nak tengok apa, Facebook, WhatsApp ke kan. Nak record screen pun boleh, anda tekan je. Anda nak tengok FPS, saya tak sure sebab dia tak gerak boleh pada tadi. Dekat GPU pun kita boleh test. Yang lain adalah beberapa lagi jenis kat sini. Okay, sekarang kita nak test game lain, iaitu PUBG Mobile. Okay, sebelum tu saya baru saja tutup Mobile Legends dan kita nak tengok dia punya suhu. Okay, dekat bahagian depan masih lagi macam tadi, iaitu sekitar 42 macam tu. 44 pun ada. Wow, agak tinggi juga suhu dia. Okay, dekat bahagian belakang kita nak test. Dekat bahagian belakang ni saya rasa macam sedikit panas. Okay, kita tengok sekitar 42 ke 44. Okay. Oh, agak panas juga sebenarnya. Tapi itulah, dia sebab bahagian plastik kan, tapi kita tak rasa sangat lah. Okay, sekarang kita nak test PUBG Mobile. Nak tengok grafik dan juga nak tengok suhu dia untuk satu game. Saya tak main game yang panjang lah, saya main game dalam 10 minit macam tu. So sekarang kita dalam in-game. So kita tengok setting. Kalau kita tengok kat setting, kita boleh guna okay, balance setting sahaja dengan frame rate medium. Alright, so kita akan cuba setting ni dan tengok macam mana suhu dia. Okay, so kita akan lompat dulu. Okay, first kali kita nak tengok suhu semasa. Okay, tengok kat bahagian depan ni sekitar 41. Right. So dekat bahagian belakang kita tengok suhu dia sekitar 42, 43. Okay, agak macam tadi jugalah, macam Mobile Legends juga. Okay.
Okay, dari segi grafik kalau kita tengok dia okay, cuma kadang-kadang nampak macam ada sedikit frame drop, right? So kalau anda tengok kat sini dia sekitar 59-60, kalau anda gerak dia sekitar 52 macam tu lah. Okay, sebenarnya untuk PUBG Mobile dia macam ada frame drop sikit kalau anda nampak, kalau anda perasan. Jadi saya tak sarankan guna grafik yang tinggi lah sebab nak mengelakkan frame drop kan. Jadi kalau saya tembak macam ni, anda boleh tengok okay, sekitar 59-60 juga. Okay, tak apa, kita nak menyongok kejap, kita nak test gyroscope. Okay, kat sini kita ada gyroscope, kita always on. So kita nak tengok macam mana dengan gyroscope. Okay, adakah ada lagging? Anda boleh tengok sendiri macam mana. Dia macam slow sikit lah tapi okay lah. Okay kan? Lagipun harga peranti ni tak terlalu mahal, dan bagi saya kalau ada benda macam gyroscope ni agak bagus jugalah. Saya tak expect pun dia ada. Okey, sekarang kita ada sini, kita ada scope kita dengan gyroscope. Kita tengok kat bagi atas. Okey, kalau slow okey lah, kalau laju saya nampak macam ada lagging sikit kan. Itu yang tak berapa best dekat sini. Okey, so kita nak habiskan satu game ni dan kita nak tengok suhu dia macam mana. Adakah macam Mobile Legend tadi ataupun suhu dia sedikit kurang sebab dia tak ada grafik yang tinggi kan. Okay, winner-winner chicken dinner untuk game yang sangat singkat ni. So kita nak tengok suhu dia macam mana. Okay, alright, dekat bagian depan kita boleh dapat sekitar 42.9, 43 tadi, 43, 42, right? So agak panas dekat bagian depan. Okay, dekat bagian belakang kita tengok sekitar 40, 41, 43. Sekali lagi kita dah tak nampak dah 43 tadi kat mana. Okey lah, 41 ke 42 lah sebab 43 kita nampak sekali kan. Jadi bagi saya agak panas tapi bukan melampau lah panas dia. Okey, so sekarang kita nak test game lain pula. Kita nak test game apa yang ada, iaitu Call of Duty. Jadi jom kita tengok pula Call of Duty. Jadi COD Mobile kita akan setting dulu grafik. Kalau tengok grafik kat sini, kita boleh guna grafik quality very high dan juga frame rate very high. Dan kat sini cuba kita onkan semua, nak tengok jauh mana dia boleh pergi. Okey, kita akan main multiplayer sahaja dan kita akan main versus AI. Jadi tak terlalu grafik tinggi sangat kan. Okey, jom kita tengok macam mana grafik setting ni boleh pergi lag ataupun tidak. Tengok frame per second dia pun dah teruk dah sekarang. Okey, kita tengok memang lag teruk. Memang kalau nak main dengan grafik paling tinggi saya tak sarankan lah, tapi untuk kita nak test suhu, kita nak cuba jugalah macam mana dia boleh pergi, sejauh mana dia punya kehangatan tu. Haha, kita tengok. Okey, satu game dah nak habis. So saya boleh jangkakan dia punya panas tu memang agak melampau. Alright. So kalau tengok dekat depan ni, bahagian depan ni suhu dia sekitar 42, 43 ke 44.9 pun ada. Wow, agak tinggi. So kat bahagian belakang, okey, dekat bahagian belakang kita tengok sekitar 43, 42 macam tu. Okey, memang panas. Okey, 44. Okey, memang panas bagi saya. Yang mana kalau anda nak main COD Mobile, janganlah main dengan grafik paling tinggi. Memang bagi saya tak selesa lah kalau nak main dengan grafik tinggi. So saya cadangkan untuk grafik setting adalah sekitar dekat sini. Kalau kita tengok sekitar height dan juga dia punya frame rate very high ataupun high je lah. Okay, so kita nak test game lain pula. Okay, memang panas setakat ni untuk COD Mobile. So kita akan main PES 2020. So jom kita tengok, kita boleh pilih setting grafik dekat sini. Okay, setting grafik apa kita boleh guna. Kita boleh guna, kita ambil high lah, nak tengok kan sepanas mana dia boleh tahan. Dekat sini kita ambil 60 fps. Oh, memang legend lah. So kita akan test grafik paling tinggi dekat sini dan kita akan play, right? Okay, sebenarnya saya nak main PES tau, tapi saya tak sure lah kenapa daripada tadi lagi checking connection ya. Rasanya internet okey ya, tak ada masalah pun. Kita check suhu jap dulu, 42.5, jumpa pun seorang. So confirm. Okay. Confirm. Okay, kita tunggu opponent. So sekarang kita tengok suhu kat bahagian belakang ialah sekitar 40. Okey, tak panas pun. Okey. Yes, kita boleh main. Kita boleh masuk. So kita nak tengok, kita akan habiskan satu game dan kita tengok grafik dia macam mana dan kita nak tengok suhu dia macam mana. Hai, suhu dia penting sebab saya pernah guna dekat Redmi Note 8 Pro dan suhu dia ialah 46 darjah Celsius. So saya harap telefon ni tak meletup lah. Yalah, sebab terlalu panas kan nanti, sebab ini pun grafik yang tinggi.
So macam biasa saya tak aktif main, so anda boleh tengok macam mana saya akan main nanti. So saya sebenarnya gunakan grafik yang agak tinggi sebenarnya, tapi itulah dia macam smooth macam ya kan. Alright, goal. So kita buat goal celebration jap. Okay, sekarang nak dekat half game lah. So kita nak tengok suhu dia macam mana. Tak apa, jangan risau, tak goal punya. Right. So suhu dekat depan mencecah 46 darjah Celsius. Panas. Okay, dekat bahagian belakang pula kita tengok. So dekat bahagian belakang sekitar 46 juga, 45, 46. Apa, panas lah peranti ni. Okay. So bagi saya, sebabkan dia plastik, saya tak rasa panas sangat lah. Okay, tengok dalam 44, 45. Okay, bagi saya ya, yeah, panas. Okay, sekarang kita dah habis game yang ini. So memang saya rasa panas kat sini. So kat bahagian depan macam tadi juga, sekitar 45, 44, sebabkan grafik tinggi kot kan. So dekat bahagian belakang sekitar 46 ke 44, 46, macam tu lah. So bagi saya memang panas. Jadi saya tak galakkan anda main dengan grafik yang tinggi lah. Jadi mainlah dengan grafik yang medium ataupun low sahaja untuk PES 2020. Jadi kita akan test game terakhir, iaitu Asphalt 9. Okay. Jadi sekarang saya dalam Asphalt 9. So kita setting dulu. Kita tengok kita nak guna setting paling tinggi kat sini. So game setting, sound and display, kita akan guna high quality. Okay. Jadi jom kita main satu test. Kita restart dulu. Okay. Jadi ini grafik paling tinggi untuk Asphalt 9. So kita akan test satu game. Tengok kat sini macam ada frame drop yang agak teruk. Okay. Memang teruk grafik dia. Ini untuk grafik. Kalau anda nak main kat sini, saya cadangkan untuk anda main grafik yang biasa lah. Sebab grafik ini memang teruk. Memang teruk. Sangat-sangat tak okay kalau nak main. So kalau setting grafik yang biasa, yang medium ataupun low tu, dia okey lagi tau. Masih boleh dimainkan dan agak lancar lah. Yang ini memang tak lancar habis, memang hancur. Cuma kita nak test dia punya grafik lah sebelum kita test satu lagi game dengan medium setting. Okay, jangan risau, kita akan test juga. Weh, duit nak habis lah. Okay, tak apa, walaupun grafik dia agak hancur tapi kita menang. So kita test suhu. Kita test suhu sekitar 42 ke 43. Okay, kita set suhu kat belakang pula. Kita tengok sekitar 41, 42, 43. Okey lah 43. Dia tak adalah macam tadi sampai 46 kan, agak teruk. So kita nak tukar setting ke setting grafik ke yang biasa punya, dan kita nak tengok adakah dia smooth ataupun tak. Jadi yang terakhir, grafik untuk Asphalt 9 untuk performance grafik. Jadi saya rasa memang smooth habis. So ya, memang smooth dan dapat dimainkan dengan sangat lancar lah. Cuma kereta ni agak slow. Okay. So bagi saya, kalau nak main anda kena guna grafik yang agak rendah lah. Sebab yang tinggi tu, ya, macam mana anda tengok tadi, memang teruk. Okay. Oh, habis, dan saya rasa suhu dia tak terlalu tinggi. Okeylah, 43 juga eh. Okey, kat bahagian belakang. Okey, itulah dia game-game yang kita dah cuba tadi. Tadi apa pendapat anda tentang Redmi 5i ni? Adakah dia sesuai untuk gaming ataupun anda akan skip untuk gaming? Jadi jangan lupa untuk komen dekat bahagian bawah, dan juga jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.